Untuk video kali ini, kita akan melihat bagaimana kita membuka data file Excel daripada dalam RStudio. Untuk itu, saya akan buka RStudio. Di dalam RStudio, kita akan menggunakan fungsi import dataset dan fungsi ini berada di dalam panel ataupun tab environment. Jadi, jika tidak ada fungsi ini, mungkin anda sekarang berada di dalam panel ataupun tab history dan apa yang perlu dilakukan hanyalah untuk klik tab environment untuk mendapatkan fungsi import dataset ini. Nah, apabila kita klik fungsi import dataset ini, kita akan diberikan dengan beberapa pilihan, dan pilihan yang kita berminat adalah fungsi from Excel supaya kita dapat import dataset daripada Excel. Bagaimanapun, fungsi ini hanya disediakan jika pakej tidyverse telah berjaya dipasang. Jadi, perlulah dipastikan bahawa pakej tidyverse telah siap dipasang terlebih dahulu sebelum kita boleh menggunakan fungsi ini. Dan apabila kita klik import dataset from Excel, kita akan disediakan dengan paparan seterusnya yang mana kita akan ditanya apakah fail yang kita ingin buka, dan itu sangat mudah dengan hanya menekan butang browse, dan kita bolehlah memilih data file Excel yang kita hendak buka. Apa yang berlaku sekarang adalah RStudio telah membaca data file itu. Bagaimanapun, file ini masih belum dibuka kerana ada beberapa perkara yang kita perlu lakukan. Yang pertama adalah kita perlu menamakan data file kita, dan Excel ataupun RStudio akan memberi default nama berdasarkan kepada nama data file itu, dan kita bolehlah menukar nama data ini kepada nama lain yang kita mahukan. Sebagai contoh, saya menamakan data file ini nanti di dalam RStudio sebagai my data. Dan yang penting adalah kita perlu pastikan bahawa option first row as names dipilih, ya. Jadi jika ia tidak dipilih, nanti pembacaan data file ini akan salah dan kita tidak akan dapat mengenal pasti apakah nama pemboleh ubah yang berada di dalam data file kita. Jadi pastikan first row as names ini dipilih, dan itu saja yang kita perlu lakukan. Seterusnya, untuk mengimport data daripada Excel ke dalam RStudio, apa yang kita perlu lakukan hanyalah klik butang import. So, sekarang ini, apa yang kita telah berjaya lakukan adalah kita telah mengimport data file Excel ini ke dalam data frame yang dinamakan sebagai my data, dan kita juga boleh lihat di paparan environment ini yang mana telah memaklumkan kepada kita bahawa my data adalah sekarang telah berjaya dibaca, dan my data ini mengandungi 14 pemboleh ubah dengan 112 observations ataupun 112 baris data. Kita bolehlah sekarang ini melihat struktur data kita dengan menaip kod di dalam paparan konsol ini, str my data. Apa yang kita, saya betulkan dahulu kesalahan ejaan ini. Apa yang kita telah lakukan adalah kita menaip arahan di dalam RStudio. Arahan ini adalah arahan R, yang mana kita mahukan R memaparkan kepada kita struktur data frame my data, yang mana data frame my data ini mengandungi data-data yang telah kita import daripada data file Excel sebentar tadi. Dan apabila kita selesai, kita hanya klik enter, dan kita akan disediakan dengan struktur data frame my data kita
Jadi kita boleh menukar paparan kita supaya lebih jelas untuk kita baca. Sebagai contoh, saya besarkan skrin konsol ini dan saya juga boleh adjust kolom supaya lebih jelas kita baca. Jadi apa yang telah RStudio baca adalah dia telah membaca bahawa data file Excel kita tadi yang bernama sustain.slsx ini telah dibaca dan disimpan di dalam data frame yang bernama MyData. MyData ini adalah nama yang kita berikan kepada data-data daripada Excel sebentar tadi. Dan kita telah meminta RStudio untuk menerangkan kepada kita apakah struktur data frame MyData kita, dan daripada struktur ini kita dapati bahawa terdapat sebanyak 14 pemulih ubah, dan apakah maklumat ataupun data-data yang terdapat di dalam pemulih ubah gender ini adalah data male, female, male dan seterusnya. Dia hanya tunjuk beberapa contoh data yang dibaca daripada data file kita sahaja, ya. Jadi ini adalah kesemua senarai 14 pemulih ubah yang telah berjaya dibaca, dan ini menunjukkan bahawa kita bolehlah seterusnya melakukan apa-apa operasi statistik yang kita mahukan di dalam RStudio menggunakan data frame MyData yang mana mengandungi data-data yang telah diimport daripada file sustain.slsx sebentar tadi. Itu saja sebenarnya bagaimana kita membuka dan membaca data file Excel daripada dalam RStudio.